Berarti dari Sente ke dekat rumah? Saya di office, di center betul? Okay. So kita dah kelihatan dalam Facebook ya. CBC International. Okay, kita ada lagi 3 minit. InsyaAllah kita harapkan ibu bapa, ibu bapa yang betul-betul concern ya tentang masalah kanak-kanak ni boleh join dengan kita. Okay, kita akan start dalam masa 1 minit lagi, 2 minit lagi ya. Cuaca macam mana dekat Johor sekarang ni, Puan Meza? Okay, ya? Ini hujan lebat, baru je tadi. Alah. Cuma sekarang dah quite packed jugalah kan, orang dah boleh keluar rumah kan. Jadi betul, Alhamdulillah. Betul, rasa happening betul eh. Orang dah berkurung lama dekat rumah. Betul. Okay. Satu minit lagi sebelum kita mula. Bagi dekat mana doktor? Center dia? Section 7. Section 7. Ya. Okay, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh dan selamat petang semua kepada para penonton yang saya kasihi. Terima kasih kerana sudi melihat bersama-sama kita dengan live kita pada petang ini. Yang sedang menonton boleh tolong share pada rakan-rakan, kepada ibu ayah ya. Terutama yang ada anak kecil ya. Mungkin ada yang concern, risau tentang speech kanak-kanak ya. Jadi hari ini kita akan bercakap secara live dengan berkenaan dengan tajuk bilingual, penyebab speech delay ke? Bilingual. Maknanya bahasa yang digunakan seharian tu lebih daripada satu bahasa. Okey, bersama-sama dengan kita adalah boleh saya katakan pakar. Pakar Puan Muizah. Puan Muizah binti Muhammad ya. Ini special khas ni daripada Johor ya. Merupakan pemilik kepada Raudatul Iman Speech Therapy dan Rehab and Special Needs Center. Orang Johor mesti ramai yang kenal ni ya. Okay, so difahamkan center dah lama ya Puan, dah lebih daripada 12 tahun dah, since 2009 ya. Okay ya, Puan Muizah graduate dari UKM dan juga merupakan seorang educator dan ada perniagaan sendiri, TAFSCA, TADIKA, sekolah swasta di Skudai Johor ya. Okey. Jadi hari ini kenapa saya Dr. Nur Aisyah Rosli ya, dari CPC International, saya terfikir untuk membawakan tajuk ini dan menjemput pakar kita pakar dalam speech therapy bercakap tentang bilingual ni, sebab saya selalu dapat klien bertanyakan soalan, doktor anak saya speech delay. Agaknya sebab saya ni cakap bahasa Inggeris campur-campur dekat rumah ni dengan bahasa Malaysia yang sebabkan anak saya ni jadi dapat speech delay. Sebab itu ke? Mereka tanya pada saya doktor boleh tak, saya ni sebenarnya bahasa Melayu, bangsa Melayu, berkahwin dengan
orang daripada Perancis. Ayah cakap Perancis tapi bila balik kampung, Negeri Sembilan cakap pula Negeri Sembilan. Jadi anak ni confused ke doktor? Sampai hari ni tak bercakap. Ada juga kes macam tu ya. Okay. Sebenarnya itu nanti kita akan dapat jawapan daripada Puan Mi'izzah ya. Okay. Saya minta bantuan pendengar, tolong share, tolong invite seramai yang mungkin ya. Ibu ayah di luar sana untuk sama-sama menonton live kita di bawah tajuk Bilingual Penyebab Speech Delay. Okey. Tanpa membuangkan masa, saya ingin menjemput Puan Mi'izzah. Saya ada soalan pertama saya nak tanya kepada Puan Mi'izzah. Sebenarnya apakah bilingual ni? Puan Mi'izzah. Okey, terima kasih banyak Dr. Aisyah. Terima kasihlah sudi jemput saya. InsyaAllah saya kongsikanlah sedikit ilmu yang ada untuk para penonton, hadirin sekalian. Okey, tadi tu biasanya bila kita tengok kepada satu-satu topik, kita kena faham apa maksud tu kan? Jadi bilingual ni kita pecahkan kepada bi, iaitu dua. Lingual tu bahasa. Jadi bila kita cantum, speech therapy cakap macam ni lah doktor. Bilingual. Dua bahasa, iaitu maksud dia adalah penggunaan dua bahasa oleh seseorang ataupun sesebuah masyarakat. Jadi kalau dah macam try tu tiga lah, digunakan tiga bahasa. Multilingual tu pelbagai bahasa. Jadi macam bilingual ni juga dia ada dua jenis. Satu ni simultaneous, iaitu daripada kecil memang dia dah didedahkan dengan dua bahasa. Ataupun dari segi macam sequential. Maksudnya dia develop ataupun belajar bahasa kedua tu selepas dia umur 3 tahun lah. Macam contoh kita cakap bahasa Melayu. Nanti bila umur kita dah 3-4 tahun, kita belajar pula bahasa yang kedua. Jadi ada beza kat situ lah doktor. Okay, harap kita jelas dengan maksud bilingual tu. Okay, dari sudut psikologi pula ya. Baby seawal umur 6 bulan dah boleh detect bilingual ni. Contohnya kalau ibunya orang Jerman, ayahnya orang Perancis, dia boleh faham sebenarnya bahasa tu. Perkembangan language anak tu samalah berkembangnya dengan bila dia dah boleh meniarap, dia merangkak sedikit demi sedikit. Jadi dia punya sensory auditory tu dah betul-betul power lah tu, dia boleh tangkap. Dia ada common sense untuk faham dua bahasa yang berbeza sebenarnya. Okey, bagaimana pula kita nak kaitkan dengan speech delay ni, Puan Mi'izzah? Apa maksudnya pula speech delay? Okay, sama juga. Saya kena terangkan dulu term speech delay tu. Sebab speech delay ni dia sangat, maksudnya kita digunakan secara meluas dan masa terlampau di over generalize lah. Jadi delay tu kalau ikutkan maksudnya hanya lewat. Maksudnya dia hanya ada kelewatan bahasa sahaja. Dari segi yang lain tu dia ikut milestone. Okay, so bila speech delay ni, kalau contoh anak tu hanya ada speech delay sahaja, maksudnya dia akan catch up milestone dari segi bahasa tu nak capai supaya sama dengan anak-anak yang seusia dengan dia lah, tu kita panggil kanak-kanak dengan perkembangan tipikal. Tapi bila banyak kes lah dekat center dan sebagainya ni, anak-anak ni bukan hanya sekadar ada speech delay, tetapi dia ada lagi benda-benda lain yang membantutkan perkembangan atau mengganggu perkembangan tu. Contohnya sebab tu maksudnya bila speech delay ni kena tambah speech delay with autism ke, dia ada ADHD ke, ada hearing impairment ke, attention problem ke. Jadi banyak input lah yang kita kena tahu. So jadi kena faham dulu apa tu delay. Jadi kalau secara ni rumusannya saya maksudkan, kalau anak tu hanya ada speech delay, dia hanya lewat bahasa dan tak banyak sangat benda-benda yang kita kata masalah lah. Tetapi bila ada isu-isu lain, itu yang memberikan problem lah terhadap speech and language ni. Okay, betul tu Bu Aizah. Saya nak tambah sikit Ada lima sebab utama speech delay mengikut pengamatan saya sepanjang saya menjadi clinical psychologist ni. Saya melihat lima sebab utama. Pertama, speech delay berlaku kerana masalah hearing. Anak ada masalah pendengaran ya. Saya ada klien dulu umurnya 3 tahun tak bercakap. Kena mute lah ya. Kemudian bila dalam first session tu saya bertanya kepada ibu ayah ni, anak ni ada tak words? Ada perkataan tak yang disebut? Kemudian ibu kata tak pernah, tak ada sebut apa-apa pun ya. Kemudian saya kata kemungkinankah ada masalah hearingnya? Sebab saya dapat tahu
Ada juga bila lepas bersalin, ada hospital yang dia terus check buat hearing test tu. Ada yang tak buat hearing test. Jadi kisah yang klien tadi tu, yang 3.5 tahun tu, so bila saya dah bertanya soalan tu, kemudian dibawa kepada hospital, rupanya dia ada masalah selaput dalam telinga. Kemudian selepas tunggu 1 tahun lebih, diadakan pembedahan, surgery macam tu, kemudian dah boleh bercakap, alhamdulillah. Sebab itu soalan pertama saya, hearing test tu, pernah buat ke tak pada anak kita? Okay, yang kedua, sebab kedua speech delay adalah masalah GDD, Global Developmental Delay. Global Developmental Delay ni biasanya eksklusif untuk kanak-kanak umur 5 tahun. Maknanya, milestone dia lambat. Merangkak, meniarap, berdiri, termasuklah bercakap pun lambat. Okay. Sebab yang ketiga, kemungkinan speech delay adalah masalah IQ. Saya pernah menjalankan ujian IQ kepada kanak-kanak berusia 4 tahun ya. Dia tak bercakap, tapi dia boleh berjalan, apa melompat semua dia boleh buat. Tapi bercakap tu dia tak boleh. Dia tak ada speech. Jadi bila saya buat IQ test ke atas kanak-kanak ni, saya dapati skor IQ-nya low, sangat low, bawah 70 skornya. Maksudnya di sini ialah kanak-kanak ni IQ-nya adalah sangat rendah, extremely low. Maksudnya mental retarded ataupun kita panggil intellectual disability. Ya? Dan sebab yang keempat yang saya jumpa lah Puan Meiza, ya, bila kita dah bekerja sebagai psikologis ni, kita bersilih ganti ibu ayah ya, daripada pelbagai latar belakang, sosioekonomi dan sebagainya. Yang saya jumpa, kalau ibu ayah terlalu pendiam, and then kalau duduk dengan datuk nenek, dengan gadget, duduk dengan bibik pun gadget juga, kata gadget lah. So kalau kita tahu sebab gadget ni penyebab speech delay, jadi bila kita kasihkan parenting consultation, kita ajar parents macam mana bantu untuk anak di rumah, insyaAllah dalam masa 3 bulan dia dah boleh bercakap. Tapi jangan ada simptom yang lain lah. Dan yang kelima adalah kerana autism. Ini yang selalu dikaitkan. Speech delay selalu menjadi faktor utama kepada autism. Okey, tadi kita dah tahu tentang bilingual, tentang speech delay. Okey, yang menjadi dilema ibu ayah ni kan, Puan Meiza, dia kata, doktor, agaknya itulah puncanya ni. Kita orang ni, seorang cakap English, seorang cakap Malaysia, kita anak kita ni sedang besar, baby ni, dia dengar, dia confused sampai dia tak nak bercakap. So, betulkah bilingual ni boleh menyebabkan berlaku je speech delay tu, Puan? Alright, okay. Kejap doktor, saya tambah sikit lah antara sebab-sebab speech delay saya tambah sikit. So antaranya juga adalah kalau anak-anak tu dia ada masalah dengan mulut lah. Maksudnya dari segi artikulator dia ataupun organ macam mulut, lidah, lelangit, masalah sumbing, masalah tangtai. Okay, maksudnya daripada masalah sumbing dia akan mempunyai impact juga. Dan yang biasa sekarang ni adalah kurang stimulasi. Itu banyak yang kes yang saya jumpalah. Sebab ibu ayah sibuk bekerja dan juga sometimes bibik yang jaga ataupun atuk nenek jaga. Jadi bila atuk nenek jaga ni sebenarnya kudat dia dah tak macam kita lah kan. Jadi nak kena hidupkan anak lagi, jadi sebab tu dia bagi macam handphone ke TV ke. So itu memang saya rasa majority lah 80% yang datang sebab Alright, okay. Yang kedua tadi pasal bilingual tu, sebenarnya itulah macam tadi bila yang first kali saya cakap, kita kena faham apa maksud bilingual, apa maksud speech delay. Kalau hanya ada, kita panggil, dia tak ada benda-benda lain yang bukan gangguan dan sebagainya ni, sebenarnya mengikut banyak kajian lah, bilingual ni dia tidak menyebabkan speech delay. Sebab kalau tengok kita ada je macam contoh, kita boleh cakap bahasa Melayu, bahasa Inggeris. Okay, kalau macam yang Chinese, cakap Hokkien, Cantonese, Malay, English kan. Jadi kalau individu tu dia tak ada masalah lain, tak ada gangguan lain, sebenarnya tak ada isu pun. Tetapi yang ada isu ni bila ada masalah-masalah macam doktor dah sebut tadi lah. Betul. Okay. Cuma bila contoh bila kebanyakan parents yang hantar anak ke pusat terapi ni sebab anak tu memang lewat bercakap. So bila kita buat masa kita panggil assessment ataupun screening, kita dapati yang dia punya perkembangan tu lewat sedikit. Dan that's why kita akan suggest lah as a speech therapy, sebab kita akan suggest why not kita fokus on satu bahasa dulu.
supaya biarlah anak tu dia kuasai satu bahasa. Contoh, bila bahasa Melayu ni kita ada kosa kata. So kenapa anak tu dia tak boleh nak sebut ataupun dia delay dalam dari segi pertuturan dia tu? Sebab vocab dia tak cukup. Kosa kata tu tak cukup. Jadi kita fokus on satu language. Once anak tu dah okay, it's okay. Nak tambah lagi bahasa lain pun tak ada masalah. Okay, okay. So, bercakap pasal tadi tu, bahasa tadi kan, dalam sesi terapi yang Pesa Puan kendalikan, so kalau dah tahu dah kanak-kanak ni, dia dibesarkan dalam environment yang bilingual. Macam-macam bahasa kat dalam tu. Dapat pula kalau satu family ni perkahwinan campur kan, banyak bahasa-bahasa yang dituturkan di rumah. So, apakah yang lebih berkesan ni? Bahasa yang mana satu yang akan dipilih oleh speech therapy ni untuk anak dalam sesi tu? Okey, biasa saya akan tanyalah. Okey, anak tadika mana? Okey, tadika tu guna first language dia bahasa apa? Okey, nanti masuk umur 7 tahun nak masuk sekolah mana? Sekolah tu apa bahasa pengantar dia? Jadi kita akan gunakan bahasa, contoh dia kata anak dia dekat sekolah nanti nak hantar tadika Melayu. Jadi kita better guna BM je ataupun nak masuk sekolah kebangsaan. Tapi kalau parents kata nanti saya nak masuk sekolah swasta ataupun international school, saya rasa tak ada masalah. Kita boleh guna je bahasa Inggeris. Okay, jadi pemilihan bahasa tu kita tengok kepada environment sekeliling lah. Okay, contoh mungkin dalam rumah tu pun cakap macam-macam bahasa, tapi mungkin ada satu bahasa yang semua orang boleh faham lah ataupun mudah difahami. Kita akan pilih bahasa tu supaya dia tak akan rasa macam alien lah. Nanti dia cakap bahasa ni orang lain tak faham ataupun orang akan tengok kenapa orang lain semua cakap bahasa ni tapi anak kita cakap bahasa lain pula. Macam tu. Ya, betul. Statement awal Puan Mi'izzah tadi tu sebenarnya saya setuju. Kanak-kanak yang dalam persekitaran bilingual, dua bahasa, dia orang tak pernah confused pun. Dia tak confused pun sebab otak kita ni memang ialah dikurniakan Allah, sangat istimewa. Kita boleh faham lebih daripada satu bahasa sebenarnya. Saya sebut tadi kalau seawal umur 6 bulan, kanak-kanak dah boleh tangkap bahasa-bahasa yang berbeza dan sebenarnya semakin mereka membesar, dia tahu bahasa apa nak digunakan. Cuma mungkinlah sikit dia terconfused. Bahasa Jerman tercampur kat bahasa Perancis, tapi bukan sebab dia confused. Dia nak orang yang mendengar atau lebih faham lagi apa yang dia nak sampaikan. Dia tahu penggunaan tu. Okay. And then dulu masa saya buat clinical work saya di Miami. Miami ni adalah salah satu state lah, tempat di Florida, yang mana populationnya sangat diverse. Sangat-sangat diverse. Jadi saya selalu dapat klien yang bercakap bahasa Spanish, yang bercakap bahasa Inggeris. So orang Spanish ni sebenarnya asalnya daripada Puerto Rican, daripada Cuban, mereka ni ke sekolah mereka menggunakan bahasa Inggeris. Okay, tetapi dengan warga tua, dengan datuk nenek, mereka bercakap dalam bahasa Spanish. Jadi banyak kes yang saya kendalikan yang melibatkan yang speech delay ni, sebab kita ada buat assessment lah, dari segi buat IQ test, kita buat test untuk diagnose autism, So kanak-kanak ni memang daripada bilingual family, memang confirm lah, Dan dalam kajian kita tu, dalam kita punya pemerhatian as a psychologist, memang bilingual ni bukan penyebab kepada speech delay. So ibu ayah patut rasa lega, bolehlah kita sebut nak cakap dalam bahasa Inggeris ke, nak cakap bahasa Mandarin ke, bahasa Tamil ke kan, tak ada masalah, kanak-kanak dia boleh faham. Sebab berlakunya speech delay ni adalah organ dalam brain kita tu sebenarnya. Bukan pada bahasa yang menjadi kata environment factors tu, bukan ya. Okay, macam mana pula Puan Mi'izzah, bahasa rojak ni, ada juga kata doktor kami cakap bahasa entah apa-apa. Kami-kami je yang faham bahasa tu. Boleh katakan namanya bahasa rojak lah. Bahasa pesembur ke? Kan? Bolehkah itu jadi budak boleh dia speech delay tu? Dia macam ni kan, bila macam saya sebut pasal bilingual, dia sebenarnya kalau macam as a speech therapist, kami lebih tengok dari segi pertuturan dan struktur ayat. Kalau macam kat skemanya speech therapist ni kan. Jadi sebab kita nak bila pertuturan tu disebut, dia disebut dengan kita panggil susun atur yang cantik lah. Dengan dia punya susunan ayat, kosa kata, struktur dan sebagainya. Bila kita ada maksudnya guna bahasa rojak, tapi saya tengok sekarang memang kebanyakan pun kita mix kan, even BM dengan BI kan. Nak pergi ke toilet kan. Tajuk kita pun
Tajuk kita pun Muizah kita saja je mixkan bahasa tu. Orang bahasa marah nanti. Sebabnya yang cantik lah. Kalau cantiknya adalah kalau kita nak belajar dari segi bilingual, maksudnya satu language tu kita jadikan susunan ayat tu tersusun. Contoh, masa contoh Mak Ari cakap bahasa Melayu kan? Jadi Mak Ari cakap BM tu ayat yang betul. Ayah dia cakap bahasa Inggeris. Nenek dia cakap Spanish. Jadi dia gunakan contoh ayat yang betul lah. Dia jangan jadi mix nanti Mami nak go wash hand. Jadi dia, maksudnya dia punya vocab pun dia tahu yang go bahasa Inggeris je. Bahasa Melayu tak tahu. Wash bahasa Inggeris je. Bahasa Melayu tak tahu. Ha, jadi that's why ada juga suggestion lah. Contoh okay, kalau dengan ayah cakap je bahasa Inggeris. Jadi ayah akan cakap full sentence in English. Dengan mak cakap BM. Jadi dia tahulah dengan mak dia kena cakap full sentence in Malay, dengan ayah dia full sentence in English. Jadi bila dia sebut tu susunan dia cantik. Okay. Jadi saya ada kongsi dengan doktor jugalah. Bila kita speech therapist pun kita nak kena tengok juga situasi. Kalau kita cakap bahasa baku, nanti orang akan tengok kita pelik lah. Dia ni cakap mana pun macam lain. Macam Kamu hendak makan apa? Katanya. Jadi kita kena macam pasarkan sikit dari segi apa? Bukan dia bukan bahasa pasar tapi dari segi intonasi itulah. Kamu nak makan apa? Macam tu. Kalau kat kedai, ha nak makan apa? Jadi kita ikutlah. Betul-betul kan? Tapi iyalah kan kalau kita fikirkan balik kan Muhammad Izzah kan? Kanak-kanak yang bawah 5 tahun lah yang petang bercakap 2 tahun, 3 tahun tu agaknya dia cakap tak logat? Logat utara ke? Lorak selatan ke ada ke? Cakap negeri sembilan ke? Ya ada. Jadi sebabnya kita punya brain is very, kita panggil sangat hebat lah kita punya brain ni sebenarnya ciptaan Allah kan. Jadi dia macam sponge kan, dia boleh absorb je apa. Jadi kalau contoh kalau kat rumah memang dah setiap hari dengar lorak-lorak tu, mestilah ada dia pick up. Ya betul. Tak, yang dia boleh identify tau. Okay, kalau dengan dekat sekolah cakap lorak KL, dekat rumah cakap lorak Kedah. Tapi ada budak dia mana pun lah lorak yang sama je macam tu. Okay, interesting ya. Okay, kepada yang menonton live boleh bantu untuk share. Dan juga kalau ada soalan boleh tulis ya di ruangan komen. Okay, alright. Ada satu case tau Puan Meza, saya nak kongsi lah saya dapat satu seorang klien ni, perempuan, umur dia 8 tahun tau. Dia ni bercakap, saya tak tahu nak kategorikan macam mana. Tapi very interesting, which is, yelah kita ni banyak belajar sebenarnya pada klien-klien kan eh. Macam-macam kisah. Sometimes dia bukan sekadar speech delay, dia more than that kan. Banyak faktor-faktor lain yang kita sendiri pun kena kaji lagi, kita dalami, kita buat rujukan, kita buat bacaan dan sebagainya kan eh. Ada satu keadaan, mungkin Puan Muizah pernah dengar ke atau tak pasti saya. Tahu tak kita menulis secara short form kan? Secara ringkas. Contoh saya nak makan nasi. Saya mungkin ada orang tulis SY, NK nak makan MKN, makan kan nasi. Tapi budak ni dia bercakap, dia boleh bercakap secara short form. Saya tak tahu nak ngajuk macam mana. Tapi mak dia dah biasa dengar kan saya nak makan nasi tu, saya dengar apa dia sebut ni macam tahu cepat tau. Cepat tau. Saya tahu nak explain macam mana, nak kasi contoh macam mana. Lepas tu kan saya pun mengkaji, ambil masa mengkaji benda tu, apa benda ni. Akhirnya saya jumpa satu term tau. Nama term tu childhood aphasia disorder. CAD, child aphasia disorder ni berkenaan dengan brain function kita. Benda tu fix kan sebenarnya Puan Meza kan? Sebab dia memang berlaku secara semula jadilah daripada baby. Dia bukan sekadar speech delay because of environment, tapi disebabkan oleh brain factor jugalah eh. And then saya rujuk remaja ni, kanak-kanak ni kepada speech pathologist. Itulah interesting lah, macam-macam kes lah kita jumpa eh. Okay, satu lagi saya nak tanya, apa beza speech therapist and speech pathologist tu tadi? Okay, dia sama juga macam tadi kan, apa? Bilingual is a term, okay? Speech delay is a term. Speech therapist ataupun speech pathologist pun it's a term. Okay, sebenarnya speech therapist ni kita ada macam-macam. Orang panggil, kadang dia panggil speech therapist, kadang dia panggil speech pathologist, kadang dia panggil speech language therapist, kadang speech language pathologist. Okay. Jadi biasanya lah kalau macam yang kita gunakan terma pathologist ni, biasa untuk speech therapist yang bekerja dengan kita panggil case-case yang medical punya lah.
ataupun kes-kes yang macam contoh apa aphasia, apraxia tadi, stroke disorder. Jadi yang very clinical lah. Jadi sebab tu dia nama dia patologi. Sebenarnya tak ada masalah pun. Boleh kita pakai dua-dua. Okay. Peranannya lebih kurang sama gitu kan? Okay, sebenarnya kita nak tahu jugalah eh. Selalunya speech therapist ni dia buat kerja dalam dalam bilik terapi ya. Yeah. Okay, apakah proses yang berlaku di sebalik dinding speech therapist? Apa yang berlaku proses-prosesnya? Apa approach yang digunakan tu? Sebab bukan senang kan? Sebab kan speech ni dia datang daripada hati ya. Bila orang nak bercakap, orang bercakap kan? Dia bukan dia bukan semudah nak meletakkan pensel ke atas dalam dalam box ke atas meja ke kan, kita boleh angkat-angkat. But speech ni itu yang menjadi orang kata ibu ayah eh, yang anaknya speech delay, yang anaknya ada masalah autism, dia macam teringin sangat anak tu nak sebut mama, abah kan eh. Tapi kita katakan cuba bantu anak untuk tambah improve vocab kan eh. Di sini macam peranan speech therapist ni, macam mana kaedah approach yang dilakukan dengan kanak-kanak yang alami masalah speech delay ni? Okay, dia biasanya lah kalau macam konteks dekat untuk terapi pertuturan ni, speech therapy ni. So kita ada macam-macam. Ada klien, ada ada terapis yang dia suka yang maksudnya dekat dalam bilik je buat terapi one to one, ikut pendekatan masing-masing lah kan. Kita belajar konsep yang sama, ilmu yang sama, cuma atas skill kemahiran terapis tu lah masing-masing. Dan dia suka nak dan nak implement macam mana kan, kita ada child-centered lah, therapy-centered approach semua kan. So macam dekat center kami ni, saya suka tekankan konsep family approach. Yang mana kita memang apa ni, galakkan ataupun kita memang wajibkan lah parents join sekali. Especially in the first session tu, sebab kita nak dapatkan feedback daripada ibu dan ayah. Baru kita boleh identify apa masalah lah. Sometimes atuk nenek pun join, bibi pun join, semua join. Pakcik-makcik pun join juga. Sebab sometimes bukannya parents yang jaga. Jadi kita nak kena tengok siapa yang jaga anak tu lah kan. Terapis akan, macam saya rasa sama lah, psikologis dan sebagainya pun kita akan ambil case history taking. Kita nak tahu kan anak tu macam mana, and then kita buat screening, dah tahu kemahiran tu, dari situ kita setkan goal lah. Goal apa kita nak capai kan. Jadi daripada situ, macam tadi pun, sebenarnya kalau ikutkan critical language of age development ni daripada 0 sampai 6 tahun. Okay, contohlah kalau yang datang jumpa speech therapist tu umur dia 2 tahun, masih belum bercakap, kita akan fokus more on speech lah untuk anak tu boleh bercakap. Okay, tapi kalau usianya tu dah contoh datang jumpa speech therapist 8 tahun, tapi belum ada lagi words yang bermakna. So kita tengok dia punya gap tu terlampau besar, dan kalau kita nak nak push untuk bercakap pun mungkin ada difficulty. So kita akan bagi alternative communication. Sebab tu kita panggil AAC tu. Augmentative Alternative Communication. Yang paling penting sebenarnya bukan sahaja bercakap, dia kena communicate lah. Kalau budak tu tak boleh cakap, dia tak ada nak communicate, that's why dia akan rasa anger lah dalam diri dia kan. So kita settlekan dia punya communication dulu tu. Janji orang tahu apa dia nak maksudkan. Jadi kita boleh guna berbagai cara lah. Gambar boleh, sebab tu belajar PECS, lepas tu ada apa, Makerton, sign language, kena ikut kondisi anak tu jugalah. Itulah menarik ya. Banyak smart approach kan. Ikut kesesuaian keadaan sebenarnya. Kesesuaian keadaan anak tu. Speech delay yang macam mana kan ya. Tapi kan macam speech delay kanak-kanak autism dengan speech delay kanak-kanak bukan autism kan. Susah tak nak handle kedua-dua tu? Kalau biasanya kalau speech delay yang biasa kan tak ada masalah tu. Dia macam budak-budak biasa je. Maksudnya anak-anak yang typical. Cuma dia lambat cakap. Jadi dia tak ada behavior problem. So bila kita buat screening pun dia boleh duduk diam, dia main dengan kita, dia communicate. Jadi sebenarnya kalau hanya sekadar speech delay je, memang progress sangat cepat. Kalau parents tu buat dekat rumah bagi rangsangan, kita dah boleh discharge awal. Tapi kalau macam yang speech delay disebabkan oleh autism tu, kita kena tengok balik dia punya kemahiran preverbal lah. Macam eye contact dia macam mana kan, attention skill dia, sitting management. Jadi kalau benda-benda basic ni dia belum settle, sebenarnya susah untuk dia nak develop dia punya speech.
Sebab nak bercakap kan, dia saya sempat cakap, kita rasa bercakap ni senang sebab kita boleh cakap. Tapi kalau sebenarnya bercakap sangat kompleks kan. Udara nak kena keluar daripada daripada apa, perut ke paru, pergi dia punya pita suara lah, keluar ikut rongga, lepas tu bunyi lagi. Jadi it's very complicated. Brain nak kena connect dengan articulator pun satu hal juga. So kita banyak educate parents lah. Maksudnya setiap case tu dia tak sama. Dari segi parents selalu tanya, berapa lama boleh anak saya bercakap ni? Itu memang soalan saya nak tanya juga tu, Pak. Berapa lama agaknya boleh bercakap kan? Jadi kita akan terpaksa cakap lah, saya tak boleh bagi jaminan dan kita kena tengok keadaan anak tu juga. Sebab sometimes dia bukan hanya faktor anak tersebut semata-mata. Faktor environment tu mainkan peranan. Jadi faktor luaran lah. Even though anak tu kita tengok macam tak ada macam tak ada banyak masalah, tapi kalau faktor-faktor luaran tu tak membantu dia, definitely dia susah nak progress. Jadi memang saya akan terus terang lah, saya kata saya tak boleh bagi jaminan. Dan dari segi progress tu, kalau hanya sekadar speech delay, kita boleh bagi, maksudnya kita boleh estimate lah, mungkin cepat. Tetapi kalau ada yang lain-lain tu, kita kena tengok keadaan macam mana. Ya, betul. In fact kan, pada anak-anak yang autism, saya selalu kasih advice kepada ibu ayah yang ada anak autism. Tak semestinya kita memang wajib, saya kata wajib lah jumpa professional speech therapy untuk dapat advice, untuk tunjuk ajar secara professional tentang macam mana nak bantu anak. Tetapi kan Puan Meiza, selalunya bila saya buat diagnosis autism, saya akan cakap dengan ibu ayah macam ni, ibu ayah sekarang ni both of you dah jadi terapis kepada anak. Sebab diorang ni duduk di rumah 24/7 dengan anak kita di rumah. Speech tu takkan kita nak tunggu seminggu sekali pergi jumpa terapis. Di rumah tu, committed ibu ayah, disiplin, kena banyak bercakap-bercakap. Sebab kita harapkan vocab tu dia dengar, dia simpan dan dia akan cakap. Sebab itulah betul kata tadi, kita tak tahu bila akan improve, berapa lama kan. Apa yang boleh kita buat adalah kita provide environment. Kita bercakap, semua benda bercakap. Kita sebut tu sebut ini, nak tidur pun kita bercakap lagi. Dah tutup lampu bercakap. Kadang-kadang dah tutup lampu hujan, kucing bergaduh kan. Jadi benda tu perkataan. Kan macam, hujan, terus selimut, sejuk. Atau eh dengar tu, kucing bergaduh, cat. Jadi perkataan tau. Jadi sebenarnya, committed lah ibu ayah ni. Disiplin ibu ayah ni penting sebenarnya. Untuk bantu anak-anak supaya cepat bercakap. Banyak vocab dia yang disimpan, insyaAllah lagi cepatlah dia bercakap tu. Kalau tak larat bercakap, menyanyi. Boleh je menyanyi, kan? Janji jangan sunyi sepi. Macam mana anak-anak nak belajar? Tak dengar apa tu perkataan. Yang Dr. cakap tadi tu sebenarnya teknik dia lah. Teknik dia rangsangan dan simulasi bahasa. Tapi betul lah. Yang banyak progress ni sebab effort daripada parents. Itu memang saya sentiasa highlight lah. Saya kata anak-anak tuan dengan puan ni memang progress sebab saya nampak effort yang banyak daripada pihak ibu bapa lah. Kami ni sebagai terapis ni sebagai pemudah cara ataupun facilitator. Macam tu. Okay. Interesting apa agaknya yang puan boleh katakan? Mungkin ni soalan terakhir saya lah apa yang boleh Puan Mu'izzah katakan kepada ibu ayah yang risau tentang bilingual ni menjadi penyebab ni? Menjadi penyebab kepada masalah speech delay. saya rasa sebenarnya kan kita ibu ayah ni sebagai role model kepada anak kita. Apa-apa yang kita cakap tu sebenarnya anak kita akan ikut. Kalau contohlah kita nak anak kita ada speech ataupun struktur ayat yang bagus, jadi tak kisahlah kita bilingual ke tak bilingual ke, janji ayat yang kita cakap tu dia tersusun lah. Sama ada kita nak apa translate balik semula pun tak ada isu. Macam contoh kita cakap, okay adik tolong ambilkan baju dalam bakul, so kita translate balik. Can you take the shirt from the basket? Jadi kita cakap full sentence. Jadi bila dia dah biasa dengan environment macam tu, dia akan catch up lah. Tapi bila bilingual ni mula-mula tu memang sometimes bila dia baru start nak belajar ataupun nak cakap dua bahasa tu, dia akan ada here and there lah. Tapi along the way tu dia akan develop lah benda tu. So saya rasa mungkin dari segi modeling tu,
kita kena modelkan contoh ayat yang betul lah. Okay, okay. Saya rasa 30 minit bersama pakar Muizah, speech therapy sangat informatif, jadi ibu ayah di luar sana jangan risau dah. Bilingual, bercakap lebih daripada satu bahasa bukan penyebab speech delay. Bukan penyebab. Dan anak kita tak confused. Kita yang fikir anak kita confused. Dia tak confused. Banyak kajian mengatakan bahawa seawal umur 6 bulan budak dah boleh tangkap perbezaan-perbezaan bahasa, logat, kan? Jadi tak ada masalah. Bercakaplah banyak-banyak. Apa bahasa pun tak ada masalah. Sebab dia ada banyak faktor-faktor yang lain jadi punca kepada apa tu speech delay. Terutamanya perkembangan otak, GDD, articulation tadi, ataupun masalah hearing, masalah environment factors, gadget, and then mungkin masalah autism, Okay, terima kasih banyak-banyak Puan Meza, Saya rasa yes, silakan. Boleh. Banyak pun tak apa. Sebenarnya bilingual memang bukan penyebab utama speech delay. Cuma as a parents, kita nak kena aware juga perkembangan kanak-kanak. Kita kena tahu milestone sepatutnya anak kita umur setahun apa yang dia dah, dia dah patut capai. Daripada situ, contoh anak kita umur setahun masih belum ada words, kita dah kena rasa risau. Okay. Jadi maksudnya kita tahu yang bilingual bukan penyebab, tetapi kalau anak kita setahun masih belum ada speech tu, kita dah kena aware lah sama ada anak kita ni ada speech ini tidak. Kita so benda tu penting juga. Betul, memang banyak benda yang ibu yang kena ambil tahu. Bila umur setahun tengok speechnya. Bila umur 2 tahun tengok kalau ada simptom autismnya. Sebab tu kita selalu sebut, kita selalu kata kempen ibu ayah ada anak 2 tahun kena jumpa psikologis, jangan untuk check up biasa saja. Macam kita buat medical check up kan? Supaya kita orang kata bersedia. Sebab kita tak tahu ibu ayah tak bukan psikologis, bukan speech therapist, bukan OT, tak tahu apa yang berlaku pada anak. Jadi insyaAllah sama-sama kita dapat manfaatkan ilmu kita pada petang ini. InsyaAllah Puan Maizah nanti boleh saya jemput lagi. Banyak lagi benda-benda yang kita boleh bercakap pasal speech ni. InsyaAllah. Okay. Terima kasih banyak Puan Maizah. Alright. Terima kasih. Okay. Assalamualaikum. Salam telah berkatuh. Okay. Alright. Alhamdulillah selesai. Dah saya dah end kan? Okay. Okay lah.